Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وأحسن الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة, sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Saya menyambung menjawab soalan yang saya jadikan beberapa siri. Sudah berlalu 2 siri dan ini siri yang ketiga. Siri yang pertama, saya menjelaskan bahawa sejumlah ulama salaf mengkafirkan orang yang tak percaya Allah beristiwa di atas arasnya bizatihi. Yang kedua, saya membuktikan bahawa orang yang tak percaya, tidak meyakini, tidak beriman bahawa Allah Subhanahu wa taala beristiwa di atas arasy. Ulama-ulama salaf selain mengkafirkan, mereka membid'ahkan. Hujah-hujahnya saya bawa dari kata-kata para imam salaf yang hijrah ataupun zaman sesudah salaf, yang mana imam-imam itu bermanhaj, berakidah dengan akidah salaf. Kenapa kita tekankan, saya tekankan manhaj salaf, akidah salaf? Kerana imam-imam, terutama imam yang 4 yang kita kenal, antaranya Imam Abu Hanifah, Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi. Seterusnya, imam-imam yang mujtahid mutlak, seperti Sufyan bin Uyainah, Sufyan Ats-Tsauri, dan ramai lagi yang saya sebutkan namanya. Mereka semua mengajak kita kepada akidah salaf. Saya ambil hari ini perkataan Imam Malik rahimahullah dan juga Imam Abu Hanifah. Saya dahulukan dengan perkataan Imam Abu Hanifah. Berkata Imam Abu Hanifah, "Alaika bil athar wa tariqatus salaf wa iyyaka wa kullu muhdath fa innaha bid'ah." Berkata Abu Hanifah, "Alaika, atas kamu, bil athar, atas kamu kembali kepada athar ataupun dengan athar, wa tariqatus salaf, dan tarik
Salaf artinya manhaj salaf. Sebab manhaj juga bermakna tariq. Wa iyyaka, dan berjaga-jagalah kamu. Wa kullu muhdatsah, setiap yang diada-adakan. Fa innaha bid'ah, kerana yang diada-adakan, yang tak ada dalam Al-Quran, yang tak ada dalam hadis, yang ditentang oleh para ulama terutamanya, maka dia menjadi bid'ah. Dan dalam hadis yang saya baca tadi, kullu bid'atin dhalalah. Dan begitu juga Imam Al-Auza'i rahimahullah. Mereka ini semua hidup dalam zaman salaf. Alaika bil athar. Alaika bil athar. Hendaklah kamu bil athar, maksudnya kembali kepada athar. Man salaf, daripada golongan salaf, daripada orang-orang salaf. Wa in rafadakan nas, sekalipun sekalian manusia menolak. Wa iyyaka war ra'iyah. Wa iyyaka wa ra'yur rijal, dan berjaga-jagalah kamu dengan pendapat-pendapat orang-orang. Walaupun di sini orang lelaki, maksudnya orang-orang. Wa in zukhrufu laka bil qaul, sekalipun dia membawa kata-kata yang indah, yang terpersona. Ini kita melihat dalam syaraf Ashabul Hadis. Qaul az-zukhruf ni biasanya dimainkan, diputar-belitkan, ya, menjadi hiasan orang-orang yang digelar oleh Rasulullah SAW sebagai ruwaibidah. Di hadis yang lain disebut hanat wa hanat, dan di hadis yang lain disebut luqa' bin luqa'. Ini semua dikatakan oleh Ibn Mubarak As-Saghir, yakni ahli bid'ah. Ruwaibidah, hanat wa hanat, luqa' bin luqa' adalah orang bodoh. Saya dah jelaskan ya, melalui asar-asar, mereka mengatakan orang-orang ini adalah orang bodoh. Tetapi dia angkat oleh manusia menjadi orang yang dikedepankan dan pandai bercakap, menyusun kata-kata, sehingga kata-katanya terpesona. Yang bahaya apabila dia memperkatakan sesuatu di dalam agama, orang bodoh, tapi memperkatakan sesuatu dalam agama, maka dia akan ditakuti sebagai dal mudil. Dia sesat dan menyesatkan yang lain. Ini sudah berlaku di akhir zaman. Inilah waktunya. Jadi saya akan ulang ayat-ayat yang menyuruh kita ikut kembali sebagaimana diperintah supaya kita bermanhaj salaf. Kalimah salaf ini terdapat dalam Al-Quran, di dalam hadis, di dalam kitab Imam Syafi'i Al-Um sendiri, 1000 perkataan salaf diulang oleh Imam Asy-Syafi'i. Salaf, salafus salih, a'immatus salaf dan sebagainya. Yang mana dalam Al-Quran, dalam surah Az-Zukhruf ayat 56. Surah Az-Zukhruf ayat 56. Allah Subhanahu wa taala firman, faja'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin. Faja'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin. Itu dalam surah Az-Zukhruf ayat 56. Maksudnya, dijadikan mereka sebagai salaf, ikutan bagi orang-orang yang kemudian. Jadi salaf di sini adalah orang-orang yang terawal. Salaf dimasukkan di sini, faja'alnahum salafan, maka dijadikan orang-orang salaf ini, orang-orang yang awal, mathalan, sebagai contoh, lil akhirin, bagi orang yang kemudian. Kalau kita lihat di dalam Al-Quran, yang mana Allah Subhanahu wa taala juga berfirman dalam surah At-Taubah yang saya pernah bacakan, yang saya silap tempoh hari, saya katakan 159 kalau tak salah. Tapi sebenarnya ayatnya ayat 100. Yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Was-sabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar." As-sabiqunal awwalun. Was-sabiqunal awwalun. Orang-orang yang mula-mula dan awal-awal. Pengertian salaf kita lihat dalam kamus. Salaf adalah orang yang mula-mula dan awal-awal. Ini disebut was-sabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar.
Jadi salaf kita bermula daripada Muhajirin dan Ansar. Malah dalam hadis Rasulullah SAW sendiri mengatakan dirinya salaf. Ni'mas salafi ana laki. Sebagaimana saya dah jelaskan. Jadi wasabiqun al-awwaluna minal muhajirin wal ansar. Lihat. Ayat ni disertakan walladzina tabauhum, dan orang-orang umum siapa saja yang ittiba kepada mereka. Ittiba kepada mereka pada apanya manhajnya. Walladzina tabauhum bi ihsan, dengan cara yang baik, cara sempurna. Radhiyallahu anhum wa radu'an. Maka mereka mendapat keridaan Allah. Kerana orang yang ikut salaf rata-rata mencari keridaan Allah. Orang yang ikut manhaj salaf mencari keridaan Allah, bukan mencari keridaan manusia. Kemudian Allah menjelaskan wa'adda lahum jannat tajri tahtaha al-anhar, dan disiapkan bagi mereka syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Khalidina fiha, mereka akan kekal dalam syurga ni. Dzalikal fawzul azim, itulah kejayaan, kemenangan yang paling besar. Jadi kalau ingin kejayaan, kemenangan di akhirat nanti, terutamanya ikutlah jalan salaf, yakni yang sudah dijamin oleh Allah dan Rasulnya. Salaf yang mula-mula adalah kalangan sahabat. Kemudian disambung oleh Rasulullah SAW kepada tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Jangan jemu ikhwan, saya ulang ni. Adapun yang dikatakan dalam hadis muttafaq alaih, yang dimaksudkan salaf kita adalah sahabat tabi'in dan tabi'ut tabi'in, yang mana Rasulullah SAW bersabda, khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Hadis mutawatir. Sebaik-baik manusia adalah yang hidup dalam kurunku, yakni sahabat. Thumma alladhina yalunahum, sudah sahabat tabi'in. Thumma alladhina yalunahum, sudah tabi'in, tabi'ut tabi'in. Ini dikatakan kurun mufaddalah. Ini dijamin langsung oleh Allah dan Rasulnya. Jadi kalau kita mau selamat akidah, ibadah dan seluruhnya, maka kembalilah kepada manhaj salaf. Rasulullah SAW melarang kita keluar daripada manhaj ini. Kalau kita lihat dalam hadis iftirak, dan saya ulang lagi sekali. Hadis iftirak, kata Rasulullah SAW, setaftarik ummati ala 73 firqa kulluha finnar illa al-jamaah. Di hadis yang lain, ma ana alaihi wa ashabi. Akan berpecah umatku kepada 73 pecahan. Semua akan ke neraka kecuali ma ana alaihi. Di hadis yang lain, ma ana alaihi al-yawm wa ashabi. Kecuali orang seperti aku sekarang dan sahabatku. Rasulullah SAW mengatakan orang seperti aku sekarang dan sahabatku. Jadi sahabat yang dikedepankan oleh Rasulullah SAW. Begitu juga, manhaj kita adalah manhaj yang lurus. Tidak membelok ke kiri, tidak membelok ke kanan. Kerana Rasulullah SAW dalam sebuah hadis, khatta Rasulullah SAW khattan tawilan mustaqima. Rasulullah SAW pernah menggaris satu garisan yang panjang yang lurus. Wa khatta an yaminihi khututan kathira. Wa khatta an yasarihi khututan kathira. Dia menggariskan sebelah kirinya garis-garis yang pendek menuju ke kiri, dan menggariskan sebelah kanannya garisan yang pendek menuju ke sebelah kanan. Kemudian Rasulullah SAW mengatakan, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subula. Inilah jalanku yang lurus, taklah kamu ikut jalan. Ini firman Allah ya. Inilah jalanku yang lurus. Jalan di sini manhaj, mazhab, tariq, sabil, yang lurus, hendaklah kamu ikut jalan tersebut yang digariskan oleh Rasulullah SAW, yang lurus tadi, hendaklah kamu ikut garis tersebut atau manhaj tersebut. Jangan ikut jalan-jalan. Fala tattabi'us subula. Allah mengatakan jangan kamu ikut jalan-jalan yang ke kiri, yang ke kanan, yang macam-macam namanya sekarang. Jahamiyah, Mu'tadilah, Qadariyah dan sebagainya. Yang 73 pecahan. 73 ini bukan benar-benar 73, tetapi kalau kita lihat syarah hadis ni, surahul hadis mengatakan lebih daripada 73. Bila angka 73 ke atas, itu bermakna jumlahnya ramai. Jadi kata Rasulullah SAW, semua akan ke neraka
illa ma ana alaihi al-yawm wa ashabi. Kecuali orang seperti aku sekarang dan sahabatku. Apabila ayat Quran saya bacakan, apabila hadis saya bacakan, hadis-hadis yang sahih, ikut disiplin ilmu, kita tak boleh ragu. La raiba fi. La raiba fi. Tidak ada keraguan lagi. Ini diancam oleh Allah SWT. Yang mana Allah SWT firman dalam surah An-Nisa 115, boleh lihat Al-Quran, kalau silap beritahu saya. Tempoh hari ada sahabat yang betulkan saya silap nombor ayat. Barakallahu fiik. Yang mana Allah Subhanahu wa taala firman, "Wa may yusakikir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda." Siapa yusyakikir rasul? Ini kalau diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu, boleh dinamakan, boleh dimaknakan kepada menentang. Ya, menentang. Sesiapa yang menentang Rasul, min ba'di ma tabayyana lahul huda, setelah dijelaskan petunjuk. Kemudian apa dia? Wa yattabi' ghaira sabilil mu'minin, dan dia mengikut jalan ghair sabilil mu'minin, yang bukan jalannya orang mukmin. Tentulah jalannya orang mukmin yang Rasulullah SAW garis tadi. Yakni manhaj as-salaf, kerana kita disuruh ikut salaf. Jadi orang yang keluar daripada manhaj salaf, manhajnya orang beriman, sabilul mu'minin, nawallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Kami akan biarkan mereka dalam kesesatan yang jauh, dan akan dihubankan ke dalam neraka, dan itulah seburuk-buruk tempat. Jadi supaya kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kembali kepada jalannya orang-orang beriman, itulah yang dikatakan jalan salaf. Ahli sunnah wal jamaah sahaja tidak membadai. Kerana semua orang boleh mengaku ahli sunnah wal jamaah. Syiah mengaku ahli sunnah wal jamaah. Qadariyah mengaku ahli sunnah wal jamaah. Jahmiyah mengaku, semua mereka mengaku ahli sunnah wal jamaah. Tapi manhajnya yang penting. Kalau manhajnya selamat, maka akidahnya akan selamat, insya-Allah. Jadi, apa yang saya bacakan tadi, semata-mata untuk memberi peringatan dan nasihat, supaya kita mengikut manhaj salafus salih, imam-imam, a'immatus salaf, yang mana persoalannya tentang keberadaan Allah di langit. Ingat ya, saya dituduh Wahabi, dan Wahabi mengkafirkan selain kelompoknya. Wallahi billahi, saya bukan Wahabi, saya Salafi. Siapa yang menuduh saya itu depan Allah Subhanahu Wa Taala, ayo kita nanti minta hukum yang sebenarnya. Allah yang akan menghukum. Saya tak ada kena-mengena dengan Wahabi. Mentang-mentang saya belajar di Saudi, berlainan apa yang saya sampaikan, sebenarnya apa yang saya sampaikan adalah berupa jawapan yang disoal. Contohnya dulu, mengikut mazhab Syafi'i ya Ustaz, malam Jumaat baca apa? Saya cakap surah Al-Kahfi. Mereka menentang. Mereka mengatakan Rasul Dahri menipu atas nama Imam Asy-Syafi'i. Saya bawa Al-Quran, bawa hadis, saya bawa kata-kata Imam Asy-Syafi'i, 2 tempat di dalam Al-Um yang menyuruh membaca surah Al-Kahfi. Begitu juga dengan tahlilan. Saya tak mengharamkan mereka membaca tahlilan, tetapi saya membawa fatwa Imam Syafi'i dan sejumlah ulama Syafi'i, tetapi dituduh saya mengharamkan tahlilan. Begitu juga banyak perkara-perkara yang saya sampaikan berupa asalnya soalan, seperti sekarang ni, asalnya soalan. Orang bertanya, apakah benar Ustaz mengkafirkan orang yang mengatakan orang yang mengatakan Allah tidak ada di Arasy? Apakah Ustaz membid'ahkan dan mensyirikkan? Sekarang saya dah bacakan sejumlah ulama salaf, Imam Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, mereka menghukum kafir langsung. Mereka hukum dengar semula apa yang saya sampaikan. Dan kalau kurang jelas, saya boleh kumpul lagi kata-kata mereka. Rujukannya saya beri. Jadi mereka lah yang mengkafirkan, bukan saya.
membid'ahkan. Ciri kedua saya bincangkan bagaimana mereka membid'ahkan, di antaranya Imam Malik. Ya, malah Imam Auza'i mengatakan Allah laknat orang yang mengatakan Allah tidak ada di langit. Dan sekarang pendapat Jahmiyah. Jahmiyah menafikan Allah di langit. Ayo kita lihat apa yang sebenarnya akidah Jahmiyah. Kalau antum menyerupai akidah Jahmiyah, kembalilah kepada salaf. Sebab di dalam sebuah hadis, man tashabbaha bi qaumin fahuwa minhum. Siapa menyerupai satu kaum, jadilah kaum itu. Kalau akidahnya serupa akidah imam salaf lah kita. Kalau akidahnya menyerupai Jahmiyah lah kita. Ya, dan kita tidak boleh meredai akidah-akidah yang salah ni. Ada mengatakan apa salahnya buat permulaan kita belajar akidah ni. Jangan. Akidah kita satu, al-haqqu min rabbika. Fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran hanya satu. Al-haq cuma satu daripada Tuhan kamu. Dan Allah mengatakan ma ja'alallahu lirajulin min qalbaini fi jawfihi. Allah tidak jadikan satu manusia dua akidah, dua keyakinan, dua pegangan dalam satu masa. Tidak. Itu hanya ada satu saja, yakni akidatul tauhid. Akidatul salaf adalah akidatul tauhid. Di sini saya bawakan dan rujukannya juga saya bawa di dalam kitab Al-Ibana Al-Kubra, ya, oleh Ibn Battah. Disebut wakila li Zaid bin Harun manil Jahmiyah. Ditanyakan kepada Zaid bin Harun, siapa Jahmiyah? Qala man za'ama. Beliau berkata, sesiapa yang menyangka ataupun mempercayai ataupun berakidah An-Rahman al-Ar'as istawa ala khilafi ma yaqirru fi qulubil 'ammah. Dia mengatakan, siapa yang menyangka Allah beristiwa di atas araf dan khilaf tentang apa yang menjadi pegangan di hati orang-orang awam, yakni orang-orang Islam terutamanya. Jadi kata imam ni, siapa yang berbeza akidahnya, keyakinannya terhadap akidah orang awam di sini dimaksudkan adalah yang meyakini bahawa Allah beristiwa di atas arasy. Kerana inilah yang dijelaskan kemudian oleh imam ni. Apa yang saya katakan tadi, yang saya kutip dari Al-Ibana Al-Kubra oleh Ibn Battah, kata Ibn Battah, orang yang menyalahi akidah orang awam, yakni orang-orang Islam yang mengatakan Allah di atas arasy, dinafikan, maka dia Jahmiyah. Jadi siapa yang menafikan Allah di langit, maka dia Jahmiyah, mengikut Ibn Battah. Begitu juga kala Imam Az-Zahabi di buku-buku yang ditulis oleh ulama, Al-Imam Al-Hafiz Az-Zahabi. Kalau dah tarafnya imam dan hafiz, saya katakan di kuliah, di penjelasan yang lalu, hafiz di sini diberikan kepada mereka yang benar-benar hafiz bukan saja Al-Quran, tetapi hafiz hadis-hadis yang begitu banyak jumlahnya. Jadi Imam Az-Zahabi rahimahullah, apa katanya? Waqal maqalah as-salaf wal a'immatus sunnah bal as-sahabah wallah wal rasul wa rasuluh wal mu'minun anna Allah fis sama' wa anna Allah 'ala 'arsy wa anna Allah fawqa samawat wa annahu yanzilu ila as-sama'id dunya wa hujjatuhum fi dhalika an-nusus wal athar. Wa maqalatu al-Jahmiyah anna Allah tabaraka wa ta'ala fi jami'il amkan. Ta'ala Allahu amma qawlihim an qawlihim bal huwa ma'ana
aynama kunna bi'ilmihi. Saya baca maknanya. Kata Imam Az-Zahabi, ucapan perkataan orang-orang salaf dan imam-imam as-sunnah, malah para sahabat dan Allah dan Rasulnya, serta orang-orang beriman, annallaha fis sama, bahwasanya Allah di langit, wa annallaha alal arsh, dan sesungguhnya Allah di atas arasy, wa annallaha fawqa samawatihi, sesungguhnya Allah di atas langit-langitnya, wa annahu yanzilu ila sama'id dunya, dan dia turun ke langit dunia, wa hujjatuhum fi dhalika an-nusus wal athar, dan antara hujah mereka adalah an-nusus, nas-nas Al-Quran dan athar, yakni athar para sahabat tabi'in dan tabi'in tabi'in. Maqalatul Jahmiyah, adapun maqalah ucapan orang-orang Jahmiyah, annallaha tabaraka wa ta'ala fi jami'il amkan. Kata orang Jahmiyah bahwasanya Allah tabaraka wa ta'ala di setiap tempat. Fi jami'il amkan, di setiap tempat. Ta'ala Allah, maha suci Allah, an qawlihim, dari kata-kata mereka. Bal huwa ma'ana aina ma kunna bi'ilmihi. Maka dia, yakni Allah, bersama kita ilmunya. Ini dijelaskan oleh Imam Az-Zahabi yang bermazhab Syafi'i. Imam Zahabi bermazhab Syafi'i. Kemudian qala Abu Hatim. Dengar elok-elok ikhwan, tuan-tuan, muslimin, muslimah yang mendengar apa yang saya sampaikan ni. Saya bukan mereka. Saya menyalin. Saya takut untuk mereka-reka. Kerana mereka ni namanya muhdath, mengada-adakan tu itu semua faham. Bid'ah, kullu bid'atin dhalalah. Jadi saya tak berani mereka. Saya bukan orang-orang yang suka qaulun zukhrufun, mengindah-indahkan ucapan, perkataan, bukan. Saya bukan khussas, tukang cerita. Saya bukan luqa' bil luqa', saya bukan ruwai bidah. Saya bukan hanat wa hanat. Yang dikatakan oleh Ibn Mubarak as-Saghir. Jadi qala Abu Hatim Ar-Razi. Abu Hatim Ar-Razi ini lahir di zaman salaf, yakni 277. Dia wafat 277. Maaf, dia wafatnya. Wa alamatul Jahmiyah, tanda-tanda, ciri-ciri Jahmiyah. Ayyusammu ahla sunnah musyabbihah. Mereka menamakan ahli sunnah musyabbihah atau mujassimah. Semasa saya belajar akidah Asy'ariyah, antaranya saya belajar di sekolah Al-Junaid dulu, dan pernah juga duduk di pondok. Mungkin ada orang yang masih ingat bagaimana saya duduk sebentar di pondok Lanai. Ya. Apabila mempelajari tentang akidah Asy'ariyah, mereka menafikan Allah berada di atas arasy-Nya. Mereka mengatakan siapa yakin berkata Allah beristiwa di atas arasy-Nya, mereka mengatakan ini kaum musyabbihah atau mujassimah. Apa arti musyabbihah? Menyerupakan Allah dengan makhluknya. Sebab katanya Allah tak punya sifat. Kalau beristiwa di arasy bermakna dia punya sifat, sifatnya bertempat. Dan katanya arasy itu adalah makhluk. Jadi Allah tak perlukan makhluk. Begitu juga menafikan sifat-sifat Allah yang lain. Seperti tangan, muka dan sebagainya. Kerana katanya ini jisim. Maha suci Allah daripada berjisim. Di bawahnya ayat Quran, laisa kamitslihi syai'. Tetapi ini tidak pernah saya jumpa dalam ucapan ulama-ulama salaf. Minta maaf kepada golongan Asy'ariyah. Golongan Asy'ariyah mengatakan bahawa Allah tidak perlukan tempat, tempat itu makhluk, maka Allah tidak ada di arasy. Ada mengatakan, saya masih ingat, saya mempelajarinya ya kawan. Saya mempelajarinya. Saya berguru di sekolah Al-Junaid. Guru sekolah Al-Junaid itu bukan sikit, ramai. Mereka mengatakan Allah tak bertempat. Ada mengatakan Allah tak perlukan tempat. Ada mengatakan Allah di mana-mana. Apakah ini menafikan Allah di langit? Ya. Telah menafikan Allah
Allah di langit. Apakah ini sama seperti pendapat Jahmiyah? Saya beri tumpu kepada Jahmiyah dulu. Saya beri tumpuan kepada Jahmiyah. Kerana Jahmiyah lah yang banyak menghancurkan akidah umat Islam di permukaan bumi ini. Begitu juga Asim bin Ali bin Asim Al-Wasiti, wafat 221. Ini gurunya Imam Bukhari. Asim bin Ali bin Asim Al-Wasiti, gurunya Imam Asy-Syafi'i. Gurunya Imam Bukhari rahimahullah. Qala nazartu al-Jahmiyah fatabayyana min kalamihi annahu la yu'minu anna fi sama'i rabbah. Katanya, aku berdebat. Munazarah ni boleh diterjemahkan, tak salah kalau dikatakan berdebat. Aku berdebat dengan golongan Jahmiyah. Maka jelas, katanya, daripada perkataannya, menunjukkan bahawa Jahmiyah tidak beriman bahawa Allah ataupun di langit itu Rabban. Dia tidak beriman di langit itu Rabban, yakni Tuhan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dia tak beriman Allah di langit. Ini perkataan gurunya Imam Al-Bukhari rahimahullah. Saya bawa kata-kata ulama yang lain. Dalam kitab Isbat Sifatul Ulu, dalam halaman 118. Qala Abu Abdullah Al-Ausi rahimahullah, sami'tu Wahab bin Jarir rahimahullah yaqulu innama yuridul Jahmiyah annahu laisa fis sama'i syai'. Berkata Abu Abdullah Al-Ausi, aku mendengar Wahab bin Jarir. Beliau berkata, sesungguhnya yang dikehendaki oleh Jahmiyah bahawa di langit tidak ada apa-apa. Yakni Allah tidak ada di langit. Jadi siapa yang mengatakan Allah tidak ada di langit, samalah seperti apa yang diakidahi oleh golongan Jahmiyah. Ikhwan, saya menyampaikan, tolonglah faham. Saya tidak menuduh siapa-siapa pun. Saya ditanya, saya dituduh. Jadi untuk menjawab pertanyaan dan menafikan saya menuduh yang bukan-bukan, saya bacakan pendapat orang yang lebih alim daripada alim-alim di negeri kita ni. Minta maaf orang alim di negeri kita. Mereka salaf yang dijamin oleh Rasulullah SAW. Faja'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin. Salaf-salaf ini adalah untuk dijadikan pelajaran, contoh bagi orang-orang yang akhir ni. Itulah orang yang akhir. Begitu juga Ibn Abi Qutaibah digelari juga dalam kitab-kitab Abu Ja'far. Lahir 227. Wafat 227. Ahlul Hadis Kufah. Yang dikatakan Ibn Qutaibah atau Abu Ja'far adalah pakar hadis, ahlul hadis di Kufah. Zakaru ulama salaf. Ulama salaf mengatakan, menjelaskan, mereka, bukan sikit. Sebab ini jamak. Mereka sekalian mengatakan annal Jahmiyah yaqulun, sesungguhnya orang Jahmiyah mereka berkata laisa bainallah wa baina khalqihi hijab. Tidak ada di antara Allah dengan makhluknya, siapa pun makhluknya, hijab. Wa ankaru al-arash. Mereka mengingkari, Jahmiyah ni mengingkari arash. Wa ayyakun Allah fawq. Wa ayyakun Allah fawq. Dan mengingkari bahawasanya Allah di atas. Wa yaquluna annahu fi kulli makan. Dan mereka mengatakan Allah fi kulli makan. Saya baca sekali lagi terjemahannya. Ibn Qutaibah ni mengatakan, ulama-ulama salaf menjelaskan
ulama-ulama salaf menjelaskan bahawasanya Jahmiyah berkata, tidak ada antara Allah dan antara makhluknya hijab. Sebab mereka mengatakan Allah ada di mana-mana. Atau dalam bajunya, dalam hatinya. Ya, malah mereka mengatakan Allah di tempat yang menjijikkan. Nanti saya akan baca. Ya, pendapat siapa? Pendapat imam kita. Wa angkarul arash, mereka mengingkari arash. Wa ayyakun Allah fawq, mereka mengingkari, Jahmiyah mengingkari bahawa Allah di atas. Wa yakulun, dan orang Jahmiyah mengatakan annahu fi kulli makan. Siapa yang berakidah seperti ini, sekali lagi saya katakan, man tashabbaha biqaumin wa huwa minhum. Siapa menyerupai satu kaum, jadilah kaum itu. Hadis ini kalau diragui, saya akan di penjelasan akan datang, saya akan takhrij hadis ini. Man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum. Hadisnya jayyid. Berapa ramai ulama hadis mengatakan jayyid dan hadisnya sahih. Perkataan yang saya baca ini saya ambil daripada Mukhtasar Al-Ulu di halaman 222 oleh Imam Az-Zahabi. Seterusnya, saya bawa pendapat ataupun fatwa orang-orang yang kita anggap sebagai imam-imam salaf. An Sa'id bin Amir Ad-Dabai rahimahullah annahu zakar al-Jahmiyah faqala, dari Sa'id bin Amir Ad-Dabai, sesungguhnya dia menjelaskan tentang Jahmiyah. Faqala, maka dia berkata, hum syarr qawlan, mereka berkata seburuk-buruk perkataan. Hum syarru qawlan, mereka berkata seburuk-buruk perkataan. Minal Yahud wan Nasara, berbanding Yahudi dan Nasara. Bermakna perkataan Jahmiyah ni lebih buruk daripada perkataan Yahudi dan Nasrani. Ikhwan, bukan saya mempertahankan Yahudi dan Nasrani. Mereka tetap ahli nar. Kerana mereka tidak menerima akidah kita dan tidak menerima Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Tapi saya hanya menyalin apa dikatakan oleh Ad-Dabai ini. Katanya Jahmiyah lebih buruk daripada, perkataannya lebih buruk daripada Yahudi dan Nasrani. Faqad ijtama'al Yahud wan Nasara, Yahudi dan Nasara Kristian sudah ijtima'. Apa dia? Wa ahlul ahdiyan, dan orang-orang yang beragama, ma'al muslimin, mereka bersatu dengan orang Islam, ala anna Allah subhanahu alal arsh. Ulang ikhwan. Kata ulama besar ni, orang Jahmiyah, perkataan mereka lebih buruk daripada Yahudi dan Nasrani. Kerana Yahudi dan Nasrani ijma', sepakat mengatakan Allah di mana? Di langit. Begitu juga ahlul adyan, orang-orang yang beragama. Mereka bersama pandangan ataupun keyakinan orang Islam ala anna Allah subhanahu wa ta'ala al-arash. Mereka yakin Yahudi, Nasrani, orang-orang yang beragama selain agama Yahudi dan Nasrani, mereka akidahnya ataupun pandangannya sama seperti apa yang dikatakan oleh orang-orang Islam. Sama. Sesungguhnya Allah di atas arasnya. Maha suci Allah daripada di tempat-tempat yang lain. Jadi, dikatakan pandangan orang Islam ni adalah pandangan orang Islam yang selamat akidahnya, yang mengatakan Allah di langit. Wa qalu hum, yakni al-Jahmiyah, laisa alaihi, yakni ala sama' syai'.
Kerana orang-orang Jahmiyah mengatakan di atas langit tak ada Allah, tak ada Tuhan, tak ada sesuatu, tak ada benda. Jadi kalau menafikan seperti ini dikatakan Jahmiyah, tolonglah dipahami. Perkataan ini adalah seburuk-buruk perkataan. Sekeji-keji perkataan bila mengatakan bahawa Allah tidak ada di langit. Siapa nak percaya apa yang saya katakan ni, itu Alhamdulillah. Siapa tak percaya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siapa yang tak percaya, saya kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga ikhwan. Dan banyak lagi perkataan seperti ini yang kita boleh ambil daripada ulama-ulama tafsir. Apabila memperkatakan Ar-Rahmanu ala Ashistawa, lihat sering dikaitkan dengan Jahmiyah. Itu ulama tafsir, Qurtubi, Ibn Katsir dan sebagainya. Lihat sendiri. Ada 7 tempat ayat. Ar-Rahmanu ala Ashistawa. Cuba tengok. Cuba lihat. Cuba baca. Jadi ustaz janganlah malah-malah membaca. Kalau tak mau baca, daripada mana kita tahu maklumat? Internet, kebanyakannya, ustaz-ustaz ni, minta maaf. Susah kita nak ambil perkataannya kerana tak ada sanadnya. Main cakap saja. Tak semua ya. Kalau ustaz-ustaz salaf, Alhamdulillah, di bawah sana. Tapi ustaz-ustaz yang dikatakan As-Saghir oleh Ibn Mubarak, yang dikatakan Luqa' bin Luqa', Ruwaibidah, Hanat wa Hanat, yang perkataannya kaulun zukhrufun, kata-kata indah, yang suka membawa kisah-kisah mimpi, jumpa ibunya, ibunya masuk syurga. Kenapa banyak selawat? Akhirnya orang banyak selawat, yang lain ditinggalkan. Orang rumah saya pertuturkan kepada saya, seorang tak tahu ustazah ke, orang awam saya tak tahu, tapi gayanya ustazah. Anaknya jumpa maknya ceritakan, maknya dah masuk syurga, jadi ringkas. Ini kusas, tukang cerita. Syurga, sebagaimana dalam hadis Bukhari, mala ainun ra'at, wala udhunun sami'at, wala khadara min qalbil bashar. Yang dikatakan syurga, tidak pernah ada satu mata pernah melihat. Tidak pernah ada satu telinga yang mendengar bunyi-bunyiannya. Dan tak boleh digambarkan di dalam hati. Kalau tak boleh digambarkan di dalam hati, kalau ada mimpi masuk syurga, itu syurga yang indah dan sebagainya, bertentangan dengan tak boleh digambarkan di hati. Sampai kita mati, kita tak boleh menggambarkan syurga. Tapi dikhabarkan oleh Allah SWT bahawa kita ahli syurga, itu ada. Masuk syurga setelah kita dihisap. Sebelum dihisap macam mana masuk syurga? Allah adil. Dinamakan Yaumul Hisab, Yaumul Mizan. Hari hisab, hari pertimbangan. Tiba-tiba, kecuali yang terus masuk syurga, nanti adalah orang-orang yang mati dalam jihad. Ataupun 70 orang tanpa dihisap. Itu pun bukan masuk syurga langsung. Menunggu tanpa dihisap. 70 orang yang kata Rasulullah SAW yang tak pernah main ruqyah ni. Tak percaya dengan khurafat-khurafat ni. Jadi, saya ambil perkataan ni, ya, ataupun saya lanjutkan dulu. Kerana waktu kita pun dah tinggal sikit. Saya ambil perkataan Abu Hasan Al-Asy'ari. Saya tidak tahu. Akidah Imam Abu Hasan Al-Asy'ari yang sebenarnya, yang saya baca dalam Al-Ibana an Usulid Diyanah, dalam kitab Maqalah Islamin, berbeza dengan akidah Asy'ariyah yang dipegang oleh kebanyakan umat Islam sekarang. Sangat berbeza. Dan bila saya baca buku-buku yang dikaitkan kepada Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, itu bukan datangnya daripada Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Ulama yang dilabelkan sebagai ulama Asy'ariyah atau Asy'ariyah. Mereka yang bercakap. Adapun qala al-Imam
Abul Hasan Al-Asy'ari tak ada. Yang dikatakan sekarang. Ya, memang sifat 20 tu 13 sifat ditulis oleh Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Yang 7 sifat ditulis oleh Abu Mansur Al-Maturidi. Tidakkah kita baca Imam Abu Hasan Al-Asy'ari pernah naik ke Masjid Kufah, menanggalkan bajunya, dicampak, maka dia mengatakan, saya menanggalkan akidah Mu'tazilah ataupun akidah Mutakallimin ni, sebagaimana dia ditanggalkan bajunya. Jadi kalau dulu akidahnya Mu'tazilah, dia ditinggalkan akidah apa? Mu'tazilah. Kemudian dia kembali kepada apa? Kepada salaf. Jadi akidah Mu'tazilah yang ada sekarang dianut oleh ramai penghuni permukaan bumi ini. Ya, jangan salahkan Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Jadi Abu Hasan Al-Asy'ari berkata, wa za'amatil Mu'tazilah wal Hururiyah wal Jahmiyah anna Allah fi kulli makan. Falazimahum annahu fi batni Maryam. Ini perkataan yang saya terkejut. Tengok akidah Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Apa katanya? Imam Abu Hasan Al-Asy'ari berkata, orang-orang Mu'tazilah menyangka, begitu juga orang Hururiyah dan orang-orang Jahmiyah. Za'ama artinya dia percaya, Mu'tazilah, Hururiyah, Jahmiyah percaya, anna Allah fi kulli makan. Allah di setiap tempat. Falazimahum, ya, mereka beranggapan annahu, yakni Allah, sesungguhnya Allah fi badni Maryam, dalam perut Maryam. Sebab fi kulli makan, apa tu makan? Tempat. Jadi dalam perut Maryam, Allah dalam perut Maryam. Wafil khusyush. Wafil khusyush ini tempat pembuangan sampah, kumamah dalam bahasa Saudi. Allah di sampah saraf tu, subhanallah, maha suci Allah daripada tempat ni. Wal akhliyah. Akhliyah apa tahu? Gelong tai itu. Gelong najis, gelong tai. Dia mengatakan, orang Jahmiyah, orang Mu'tazilah, Hururiyah, mengatakan Allah dalam gelong tai. Subhanallah. Wahada khilafuddin. Kata Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, ini bertentangan dengan agama. Ta'ala Allah, maha suci Allah, an qawlihim, daripada perkataan mereka. Kita boleh lihat perkataan ini dalam Ibanah fi usulid diyanah. Kitab yang lain, Al-Ibanah an, bukan fi. Dua-dua ni tak lari. Ya? Sebab tulisan orang lama dulu main-main conteng-conteng. Fi ni dengan an kadang-kadang seakan-akan. Jadi ada yang menulis Al-Ibanah fi usulid diyanah, ada Ibanah an usulid diyanah. Kitab ini ditulis oleh Abu Hasan Al-Asy'ari dan saya lihat dalam buku surat 18, saya ada dua bukunya. Ya. Satu versi daripada cetakan Saudi dan satu Lebanon. Jadi dua-dua berbeza, satu fi dan satu an, tapi isinya sama. Tapi saya ambil ini yang saya dapat percuma daripada Rabita Alam Islami di muka surat 18. Imam Abu Asy'ari mengatakan sangat buruk akidah mereka ni. Siapa dia? Mu'tazilah, Hururiyah wal Jahmiyah. Allah di tempat sampah, dilonggokkan sampah, ada di situ. Allah di gelong najis, di gelong tai. Maha suci Allah. Maha suci Allah daripada apa yang mereka katakan. Begitu juga berkata Imam Al-Hafiz Yahya bin Mu'az Ar-Radi, Inna Allaha ala arshihi bayun an khalqihi.
ahata bi kulli syai'in ilmu la yashuddu an hadha illa al-Jahmiyah. Berkata Imam Al-Hafiz Yahya bin Mu'az Ar-Razi, sesungguhnya Allah di atas arasnya, berpisah daripada makhluknya. Ilmunya di mana-mana, tidak ada yang menolaknya kecuali orang Jahmiyah. Jadi orang Jahmiyah mengatakan Allah tidak bertempat, Allah tidak ada di langit, Allah ada di mana-mana. Jadi orang yang berakidah seperti ini, fahamilah, ini bukan akidah ahli sunnah wal jamaah. Ini akidah yang keluar daripada manhaj salafus salih, yang dikatakan manhaj ahli sunnah wal jamaah yang sebenar. Jadi ikhwan, ikhwat, pertanyaan ni mungkin terlalu gharib bagi antum jawapan ni. Bagi siapa yang tak pernah membaca buku-buku yang saya sebut tadi, memang saya berpegang dengan satu hadis, bada al-islamu ghariban sayaudu ghariban kama bada fatuba lil ghuraba. Islam itu bermula dengan gharib. Islam itu bermula zaman Nabi, sahabat dan tabi'in serta tabi'ut tabi'in yang jami'ah Rasulullah. Gharib kalau sekarang. Dulu tak gharib, tapi sekarang gharib. Sebab kata Rasulullah, bada al-islamu ghariban. Kalau gharib di situ, di zaman tu, mereka boleh terima akhirnya. Tetapi gharib di zaman sekarang, mereka tak boleh terima. Makanya dimaksudkan juga oleh surahul hadis, gharib di sini aqillah. Bada al-islamu ghariban, yakni aqillah, sedikit yang berpegang dengan akidah yang sahih ini. Sayaudu ghariban, dia akan jadi gharib semula. Ataupun mula Islam di Mekah, mula Islam di Madinah, dirasakan gharib. Gharib. Tapi yang merasakan gharib betul-betul orang kafir. Tapi sekarang yang merasakan gharib adalah orang-orang yang sudah mengenal Islam tetapi akidahnya tidak dikembalikan kepada akidah manhaj salaf yang sebenar. Jadi apa yang saya sampaikan, saya bukan mereka-reka, bukan qaulun zukhrufun, mungkin ceramah saya pun tak menarik macam ceramah-ceramah orang yang hebat-hebat. Kata Ali radhiyallahu anhu, jangan lihat orang yang berkata, tapi lihat apa yang dikatakan. Jangan melihat orang yang berkata, tapi apa dikatakan. Kemudian diukur. Maknanya diukur, agama itu bersanad. As-sanadu minad din. Ahli sendiri mengatakan. Dan kemudian diriwayatkan oleh perawi-perawi yang lain. As-sanadu minad din. Laula sanad. Kalau tidak kerana sanad, laqala man sya' ma sya'. Orang akan suka bercakap. Orang yang suka bercakap akan suka bercakap. Berkata Rasulullah SAW, berkata itu, berkata ini, tapi sanadnya tidak ada. Itu bukan agama. Dan agama itu ilmu. Ilmu ada disiplinnya. Makanya, al-ilmu huwa din. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ilmu kamu adalah agama kamu, maka kamu lihat daripada siapa kamu ambil. Jadi kalau ada sanad adanya rawi, dipastikan perawi-perawinya thiqah, dipercayai, hadis-hadisnya sahih, itu kita pakai. Begitu juga kata-kata asal daripada sahabat. Kita lihat perawinya, siapa perawinya. Makanya jangan jemu kalau dikatakan an. Kerana itu adalah memelihara agama kita. Saya rasa sampai di situ dulu. Saya sudahi aqulu qauli hadza, astaghfirullah li wa lakum, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum.